بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي حدانا للإسلام وحدانا بنعمة الإيمان وحدانا بالقرآن الذي هي أقوى اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ وعلى آلهِ وعلى اله واصحابه ومن سار على نحجهم وسلم تسليما كسرا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زين للذين كفروا الحياه الدنيا ويسخرون من الذين امنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله شكرك حضرة الله سبحانه وتعالى Allah subhanahu wa ta'ala memanjangkan umur kita dengan kadar kesihatan masing-masing dapat kita hadirkan diri untuk berada dalam majlis ilmu untuk kita beroleh keredaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala salawat dan salam atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya ia merupakan penghulu segala perkara penghulu segala para nabi wa alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fi darain amin ya rabbal alamin mukashafah nombor 46 al-hassan iman hasan basri Al-Hasan merujuk kepada Imam Hasan Basri mengatakan kita masih dalam tajuk keutamaan sedikit angan-angan memendekkan angan-angan adalah satu keutamaan yang paling besar. Kata musannif, kata tua punya kitab Al-Hasan menyebut bersabarlah dan bersungguh-sungguhlah kerana waktu kalian yang tersisa tidak lama lagi setiap umat ini dia ada masa dia masa bagi kita adalah akhir daripada kehidupan tuan-tuan yang dirahmati Allah sebenarnya kita tidak perlu memikirkan bila kita perlu mati kan jangan buat kajian tuan-tuan mengkaji bila aku nak mati tu ya mati tak mana tak payah nak kaji tentulah sebab apabila sampai masa dia apabila kita diutuskan malaikat untuk ambil nyawa kita kita kaji ke ataupun kita tidak kaji sampai masanya kita akan mati maka di sini beruntunglah orang-orang yang mengingati mati dia ingat dengan kaji ni lain dan kemudian ada satu lagi istilah lain mahu mati itu juga satu istilah yang berbeza Ingat mati dengan mahu mati tu satu istilah yang berbeza Nah, Mahu mati dia membuat persiapan dia tahu bahawa dunia ini akan binasa dan diri dia pun akan binasa. Maka sementara dia belum binasa atau mati ataupun alam ini binasa, maka dia mengumpul sebanyak-banyak duit di dunia sebagai bekal di akhirat. Nanti di akhirat besok dia juga dapat duit. Duit dengan nisbah kepada pahala. Itu orang yang mengingati mati. Ada pun orang yang mahu mati, adalah orang yang putus asa. Maka tempat dia tidak lain. Kalau negeri Pulau Pinang, di jambatan Pulau Pinang. Itu tempat dia. Terjun tempat lain, tak mati kot. Kan? Terjun dekat jambatan, dia kata cepat sikit mati. Jatuh satu, lemah satu. Dah. Contohnya tak. Dah itu itu kaedah orang yang mahu mati nah baik kata imam hasan basri dinaqalkan oleh imam ghazali dalam kitab dia dia kata bersabarlah dan bermujahadahlah sabar dengan makna tahanlah dengan apa segala ujian sebab dunia ni adalah fitnah itu sifat dunia eh. sifat dunia kita confirm kena uji tidak ada satu pun manusia yang hidup di atas muka bumi ini ditidak diuji. Sama ada ujian itu bersifat senang ataupun ujian itu bersifat susah. Yang hebatnya orang beriman ni, apabila senang pun dia redha, apabila susah pun dia redha. Apabila senang pun dia bersyukur, apabila susah pun dia bersyukur. ini hebatnya. Maka di sana kita akan dapat satu nilai yang cukup hebat bahasa Arab panggil ziyadah bahasa Melayu kita kualiti orang yang bersabar tadi kemudian diselami dengan syukur lah dalam senang dia bersyukur dalam sabar dia juga bersyukur ha. sebagaimana nabi ayub alaihi salam kita bawa contoh siap-siap bagi -siap nampak noh isrinya habaq mai kat dia ya nabi Allah ayub awak ni kan Nabi. Kenapa tak mohon saja kepada Allah untuk sembuh. Kan? Ya, lama dah sakit ni. Merolak dah ni. Mintalah. Pohonlah. Daripada Allah untuk kesembuhan. Apa Nabi Ayub sebut? Nabi Ayub membandingkan nikmat yang dia telah terima. Nabi Ayub kata, aku dah hidup sehat selama 20 tahun. Aku baru duduk ada sakit cuma 18 tahun. Betapa Allah telah memberi nikmat yang sehat itu telah lama kepada aku. Kalau nak dibandingkan nikmat sakit. Allahu akbar. Inilah jenis orang yang bersabar. Kita berapa lama dah sihat tuan-tuan? Negara kita dah merdeka pun lama dah. Kita kena covid berapa, berapa tahun dah? 5 tahun dah lama, baru dua setahun tak sampai pun ni no. tuan-tuan bersabarlah lah. Mudah mudah-mudahan nanti akan ada sinar yang baru diangkat penyakit ini lantaran kerana kesabaran tuan-tuan yang dirahmati Allah tapi satu kebimbangan yang perlu kita ada di hati-hati kita adalah kenapa Allah masih lagi belum mengangkat sedangkan masjid pun dah ada orang datang sembahyang Orang bertaubat pun ramai, betul tak? Orang yang main mengaji pun ramai. Tu tak campur dengan Lena lagi kan. Orang main baca Quran pun ramai, tapi kenapa masih lagi belum diangkat? Kan. Pulau Pinang saja dok ada lebih dekat dengan 200 orang. Walaupun kluster Reman itu tu cerita lain. Tapi nak cerita dok ada. Di negeri Kedah pun dok ada sekolah yang masih ditutup. Tuan-tuan eh, kalau tuan-tuan tengok ada negeri ditutup, ada ada sekolah dikena tutup. Kenapa? Kerana kita tidak mahu berubah. Covid ni bukan kerja kita sebenarnya. Covid-covid ni kerja Allah. Kalau tuan-tuan mengaji dalam perbuatan hamba dan perbuatan Allah. Perbuatan hamba mengadakan barang yang telah ada. Itu dalam istilah ilmu tauhid eh. Perbuatan Allah mengadakan sesuatu yang tidak pernah ada. Kemudian perbuatan Allah memberi bekas. Perbuatan hamba tidak memberi bekas. Kita buat pun tak ada bekas. Cuma kita diminta untuk berikhtiar. Kita dah berikhtiar belum? Buktinya hari ini tuan-tuan berikhtiar. Mana buktinya tuan-tuan mayam pun jarak-jarak. Salam pun tak mau. Eh. Kalau ustaz holak dia tengok lain like, macam. Ustaz ni tak retik SOP apa? Eh, ada. Tapi saya tak holak lah. Saya pun tak mau salam. Tuan-tuan pakai emas. Tidak. ada. Tak? Lepas tu tuan-tuan tulis buku. Ada siapa suruh pergi tulis buku? Tak ada kan? Tulis lah. kena seribu tak pasal-pasal. Kan? Tidak. Ada. ada. kedai kopi, siapa masuk, tak tulis nama, tak pakai emas. Kopi lima kupang, tambah seribu, seribu lima kupang lah. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita dah buat kerja kita. Pasal apa Allah tidak angkat lagi? Pasal apa setiap hari ada lima ratus, empat ratus, enam ratus jangkitan baru, jangkitan baru pasal apa? Jawapannya mudah. Jawapannya kerana kita. Cuba tuan-tuan tanya. Saja seluruh dengan kawan-kawan yang jarang main masjid. Katakan kepada mereka, kalau sekiranya COVID-19 ini diangkat oleh Allah. Katakanlah Malaysia ini bebas daripada COVID-19. Contoh. Abang tanya dia baik. Tanya kat dia. Kemana kamu mau pergi? Tuan-tuan tanya. Maka akan tuan-tuan dapati jawapan yang berjuta-juta. Tetapi yang paling utama adalah untuk pergi melang, melancung. Terak. Tak ada seorang pun kata aku nak semaya malam tiga bulan berturut-turut. Tak ada. Tak ada seorang pun kata aku nak baca Quran nak katam sekali sehari. Hak tak covid pun tak boleh. Hak covid tak tahu. Tak ada seorang pun kata aku nak stay istiqamah dengan solat berjamaah. Tapi rata-rata kata aku nak pi tengok bola sepak Kedah lawan pe, Perak. Tak tahu siapa menang. Siapa menang hari tu? Ha, dah stadium tak boleh pergi, saya tak minat saya suka pergi stadium. Dah stadium tak boleh masuk, saya tak pilah. Maknanya tuan-tuan, kalau lah Covid nanti diangkat oleh Allah, ramai manusia nak pi serbu ke stadium. Nak lepas gian tengok bola secara live. Tapi tak ada satu pun manusia yang kata aku nak duduk di masjid satu hari satu malam. Aku nak bermunajat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah COVID-19 pada hari masih ada di kalangan kita. Dia makhluk, dia tak upaya. Dia lemah dan dia tidak berupaya. Yang berupaya, yang kuat adalah Allah Ta'ala. Cuma asbab. Sebab kita duduk dalam sebuah kehidupan darus sabab bumi yang ada sebab akibat maka nampak binatang itu sebenarnya yang menurunkan binatang itu adalah Allah Subhanahu wa taala wama ramaita wama ramaita falam taqtuluhum walakin Allah haqqatan laqatalahum wama ramaita in ramaita eh, bukan kamu yang bunuh sebenarnya bukan kamu yang mematikan dia Allah yang mematikan dia tetapi nak tunjuk di situ perbuatan manusia tu ada sebagai asbab sahaja. Tetapi hakikatnya semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya kalian adalah laksana rombongan yang tengah berhenti lama di tengah jalan. Musafir nama dia, no? Kita ni umpama sebagai seorang musafir kita keluar, kemudian kita bertemu, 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 temu, maka kita membentuk satu kluster, kluster musafir. Dalam perjalanan tadi kita pun berhenti sehingga ada di salah sehingga ada salah seorang di antara kalian yang dipanggil untuk segera meneruskan perjalanan lalu ia penuhi panggilan itu tanpa menoleh ke belakang oleh kerana itu segeralah berangkat dengan berbekalkan kebaikan yang ada di hadapan kalian Berhenti tapi ada yang dipanggil Dia tinggal kita dia pergi dulu Maknanya mah mati Jadi hidup kita ni Kita kena ada mustaqbal Apa itu mustaqbal? Mustaqbal itu namanya masa hadapan Saya pinjam ke perkataan ini Dengan menukarkan kepada makna yang lebih mudah dipahami Iaitu angan-angan mustaqbal masa hadapan kita pinjam kita tukar kepada perkataan yang lebih mudah iaitu angan-angan manusia ini dia ada mustaqbal dia ada angan-angan yang dia hendak capai sehingga kan seorang kanak-kanak pun dia ada mustaqbal dia dia ada keinginan dia dia ada apa yang dia hendak tapi ternyata apabila ia dapat saja ke keinginan dia tadi tuan-tuan yang dirahmati Allah dia akan ada mustaqbal yang lain. Contoh masa kita kecil dahulu, kita suka tengok orang makan es krim Cornetto kan yang yang yang, yang panjang tu betul itu mahal waktu dulu tuan-tuan. Orang kaya je boleh makan, orang tak ada duit pakai tengok sajalah. Tak. Lepas dia makan es krim tu tuan-tuan, ada tak lagi keinginan yang lain? Tak berhenti kan? Satu ulama menulis dalam kitab dia dia cerita, aku pun begitu dia kata daripada aku kecil mustaqbal untuk diri aku dok ada sedia tak berhenti-henti dok ada sedia dan aku teringin aku teringin aku teringin kata dia sehinggalah aku masuk mengaji aku ada mustaqbal aku dapat dah tapi aku teringin aku teringin dia kata kemudian aku pun aku menikah aku ada mustaqbal lagi dia kata sehinggalah dia kata pada hari ini tulisan ketika mana dia tulis Umur aku dah ada 80 tahun. 80 tahun tu tak tahulah tua ke muda tak tahulah kan. Tu pun bercita-cita nak PM juga noh. PM tepilah selama-lamanya nampak gayanya tuan Dan apa yang berlaku sehingga hari ini aku masih lagi dia kata ada mustaqbal. Dia kata aku tak boleh jadi ni dia kata. Akhirnya dia mencari apakah erti mustaqbal yang sebenarnya. Maka dia temui mustaqbal yang sebenarnya adalah dapat redha Allah Subhanahu wa taala. Kita try muhasabah diri kita. Tuan-tuan yang pernah naik basikal atau gerai, orang Kedah panggil gerai betul noh. Ada dak teringin nak naik motor? Dak. Tengok orang naik gerai basikal, kita sorry kita naik basikal kita tengok orang naik gerek betul tak kita, oh, kita, naik basikal kita tengok orang naik motor motor kak C70 betul tak tak ada dah la ni mahal kalau ada rumah mahal dah kan kita pun tanya orang perempuan kita orang perempuan kata abang beli je lah kan kita baru jual tanah tapi highway tu kemarin duk ada 1 juta duit tu dia habaq kat sekitar. kita kita pun pi bayar cash 5000 motor kak Naik-naik ada kawan keroh dengan wai wow, kena tinggal. Allah. Kupulah Tak boleh. kupulah Tak boleh. Kena tukar motor macam dia juga. Ada tak keinginan macam tu? Pergi beli motor wai Suku. Balik rumah. Sumpang nak sampai di rumah tu. Tengok kawan tu jiran sebelah naik. Myvi Ha. Huh. Ish, tak boleh jadi. Tanya orang perempuan dia. Ada duit tak? Baru dah habis. Sembilan puluh ribu abang Duk ada sembilan ratus Sembilan sepuluh ribu lagi dah Sembilan ratus sepuluh ribu lagi dah ada Kita ambil Mavis putih baru Empat puluh dua ribu Bawa balik Mavis seronok pergi jalan-jalan Tengok kawan tu belah dengan kereta Ad lima puluh Teringin tak nak beli at 50 lima puluh Siapa kata tak teringin Dia tak ada nafsu tu Teringin dah Tengok perempuan dia kata Duit ada lagi bang Beli bang oh, Orang perempuan pula macam macam nak kereta ni Beli kereta Eh, lima puluh. Baru sampai di rumah. Tok Imam pakai well fire. Kan Tok Imam sini lah. Tok Imam tempat lain lah. Ha. Agak-agak nak beli tak? Seratus lima puluh ribu recon Tanya orang perempuan dia. Ada duit lagi tak? Orang perempuan dia benda hari. Ada duit lagi tak? Banyak lagi abang. Beli well fire. Wah, habis orang kampung pakai nak naik. Naik eh. Naik-naik-naik pergi ke? Balik pulau. Nak makan durian. Dalam perjalanan tu nampak pun jenazah. Agak-agak beli tak? Agak-agak beli tak? Tak beli. Pasal apa tak beli? Sebab kait dengan ma mati. Sebab kait dengan ah, akhirat. Tapi selama mana benda ni kait dengan dunia. Itulah yang Nabi SAW beritahu. Dua buah gunung Uhud sekalipun. Kalau diberikan kepada manusia dengan isi emasnya nescaya ia tidak akan puas. Kecuali tanah duk dalam mulut. Inilah mustaqbal yang kita maksudkan yang sebenar-benarnya yang sedang bermain dalam hidup kita. Selama mana ia tidak berkaitan dengan akhirat, yakinlah kita akan merangkul dunia ini sebanyak-banyaknya sehingga kan dunia ini ada sisa dan bakinya, percayalah tu pun kita nak hak tu pun kita nak tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka kata Imam Hasan Basri yang pertama bersabarlah dengan dunia jangan terpesona yang kedua bermujahadahlah bersungguh-sungguh mencari akhirat nah baik Ibnu Mas'ud berkata Abdullah Ibn Mas'ud eh setiap orang yang bangun dari tidurnya di pagi hari mendapatkan mendapatikan dirinya sebagai tetamu dia tidur malam besok bangun pagi maka anggaplah diri dia sebagai tetamu dan hartanya adalah pinjaman tamu itu akan pergi dan harta pinjaman itu tersebut harus dikembalikan itu juga berkaitan dengan ma mati baik kita bangun tidur dan kita juga tidur. Kita mulakan dengan tidur, kita bangun daripada tidur. Ini dua situasi. Dua situasi inilah juga disebut oleh Nabi tentang pagi dan juga petang. Apabila kamu berada di waktu pagi, jangan sebut tentang diri kamu pada waktu petang. Apabila kamu berada di pada waktu petang, tak payahlah nak bincang tentang diri kamu pada waktu waktu pagi. Baik, dalam keadaan ini sebenarnya ada satu elemen penting. Kalau kita perhatikan nampak ringkas sahaja. Tu kita panggil elemen doa. Tidak? Sebelum tidur baca doa. Selepas bangun daripada tidur kita baca baca doa. Kalau kita perhatikan daripada doa itu sebenarnya itulah yang disebut sebagai muhasabah diri. Itulah yang disebut sebagai muhasabah diri. Di mana muhasabah diri? Baik, tuan-tuan perhatilah. Kita baca doa sebelum tidur. Kita pun boleh tidur. Cuba tuan-tuan bayangkan orang yang tak boleh tidur. Ada tak penyakit manusia yang tak boleh tidur malam? Ada tak dia jadi musang? Dia tak dia rayau mana-mana-mana-mana balik subuh dia lena betul ada, ada. ada juga orang yang dia sedang tidur dia kalau boleh dia tak mau bangkit daripada tidur kalau nak bangkit-bangkit pun pukul 10 pagi ada tak perangai macam tu ada juga tuan-tuan bayangkan beruntungnya orang apabila dia letak mata Allah izinkan dia tidur sebelumnya dia baca doa dan beruntungnya orang Sebelum masuk waktu subuh Allah izinkan dia Bangun satu jam sebelum Untuk dia melaksanakan ibadah Takarub dekat diri pada Allah Subhanahu wa ta'ala Maka elemen doa itu sebenarnya Petunjuk bahawa Dia adalah hamba yang Bersyukur Dia tak boleh tidur Tapi ada orang boleh tidur Orang boleh tidur tadi Cuba dia tengok orang yang tak boleh tidur Maka dia tergolong daripada orang yang patut bersyukur. Cuma dalam keadaan syukurnya tadi, kita ambil satu mimuk, satu perkara yang saya sebutkan di sini sebagai elemen muhasabah. Apa tu muhasabah? Cek diri kita sebelum kita dicek oleh Allah SWT. Atau periksa diri kita sebelum orang lain memperiksa. Atau dalam bahasa yang mudah, hisap diri kita sebelum Allah SWT hisap kita di akhirat besok. Maka semasa kita sedar, cubalah kita fikirkan sebenarnya siapa aku ni aku tak kuat mana pun cuba tuan-tuan tak boleh tidur satu malam kan ha? cuba tuan-tuan tak boleh tidur satu malam ataupun tidur sekejap dihujani dengan mimpi-mimpi ngeri ha? cuba tuan tambah yang mungkin kita kecilak mata. Eh siapa aku sebenarnya di atas muka bumi di atas muka bumi tak hebat mana pun aku satu soalan yang akan timbul. Yang kedua di mana kedudukan aku sekarang ini? Allah reda dak aku ni? Allah suka dak dengan aku ni? Dan yang ketiga, selepas ini aku ke mana? Bayangkan, kita boleh lena tapi Allah tak izin kita bangkit. Maka jadilah malam itu malam yang ter terakhir kepada kita. Maka kita bangkit dengan izin Allah. Maka kita melafazkan perkataan, Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyuk. Kita melontarkan rasa syukur. Apatah lagi ha, ketika mana kita bangkit kita sebut nama siapa? Nama Allah Subhanahu wa taala. Kan Nabi pernah sebut kan dalam satu hadisnya yang Nabi kata syaitan ini dia ikat kita dengan tiga ikatan. Kan ha, syaitan-syaitan ni hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Syaitan-syaitan ni tuan-tuan dia ikat syaitan ala qafiyati ra'si ahadukum idza huwa nama salasa kata nabi sallallahu syaitan ni dia ikat kita ni dengan tiga ikatan yang pertama tuan-tuan apabila kita sedar ha. kalau kita tak buat apa yang nabi suruh ni nescaya kita menjadi orang tak berguna pada hari itu yang pertama masa kita sedar syaitan akan ulik kita dengan kata malam masih panjang. Tak Malam masih panjang. Tidur dah lagi. Kita pun ambil Allah sedapnya. Ya, itu ikatan yang perlu kita buka. Nabi kata ada tiga keedah untuk kita buka ikatan. ni ini sampingan je lah ya. Ikatan yang pertama. Nabi SAW menyuruh kita. Fazakarallah sebut nama Allah. Nama Allah tak kira lah. Alhamdulillah ka Allahu Akbar ka Subhanallah Bangkit-bangkit Aku hidup lagi Alhamdulillah Nabi kata In Maka terputuslah ikatan yang pertama Kita pun bangun Ambil wudu In Nabi kata Terputuslah ikatan yang kedua fa in salla kemudian kita sembahyang in hallat kata nabi sallallahu alaihi wasallam maka terputuslah ikatan yang ketiga maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam siapa-siapa yang boleh memutuskan ketiga-tiga ikatan tadi maka jiwanya menjadi begitu kuat dan semangatnya menjadi semangat yang baik tetapi sebaliknya siapa-siapa yang tidak memutuskan ikatan tadi maka dia menjadi satu orang pemalas dan jiwanya menjadi satu jiwanya mugo ha, ah maka di sini datang persoalan bagaimana ibadah aku ya asalnya daripada doa sahaja daripada doa tu sudah pasti menyebut nama Allah baik bayangkan orang yang tidak berdoa bayangkan orang yang berdoa maka orang yang berdoa dia akan bermuhasabah orang yang tak berdoa kita dah faham dah dia jiwa je jadi hina Uh, kemalasan menyeluputi badannya. Cuba bayangkan orang-orang yang berdoa tadi. Maka dia akan timbul satu persoalan. Bagaimana ibadat aku semalam dan juga hari ini? Ah, itu timbul satu persoalan. Maka dia mula menyedari, oh aku banyak kurang. Aku banyak kurang. Dah kalau kurang buat apa? Tambah ilmu je lah. Tuan-tuan, saya pernah pergi sebayang satu masjid dalam minggu lepas. Tak mahu cerita masjid mana. Saya diajak memang kuliah bulanan pun. Saya sampai lambat, saya masuk belakang. Saya duduk belakang. Kan? Eh. Orang duduk tak imam, duduk mayang dah. Ni nak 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 cerita tak sah mayang ni. Dia dia dok angkat takbir. Ah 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 ah. Ah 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 macam macam hantu pula dah gaya ni. Ah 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 ah. dia. Pak Long, pasal apa? Dia tengok saya, Ustaz niat tak masuk dia kata. Allahu akbar. Takbiratul ihram itu ru, rukun. Menyebut kalimah Allahu akbar. Allahu akbar tu ada berapa? Lapan Tambah tak sah, kurang tak sah. Allahu akbar. Itu cara dia. Ka, a, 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 Allahu akbar berapa huruf ditambah satu saja pun tak sah kalau tiga huruf lagilah tak sah satu saja pun tak sah dah menjadi huruf istifaham Istifaham tu apa pertanyaan adakah Allah maha Be besar ah sepatutnya Allah maha besar tapi dia punya karuk dia tambah a ah, a ah, a ah, a ah. adakah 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 Allah maha besar sah jawapannya tak sah ini dalam semayang luar semayang tuan tak dengar masa orang takbir raya dia menambahkan huruf alif selepas ba kemudian menghidupkan huruf ba dengan dhammah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia saya dengar tak? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Ha. Dia pagi raya, mikrofon dapat kat dia dulu. Orang lain tak dapat lagi. Ha. Dia pegang mikrofon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salah tu. Tuan tak tahu, tahu apa makna dia. Allah darah kah? Qadar. Dia balik rumah, dia tanya bini dia. Dia nah, dengar ada tak, siapa takbir raya mula-mula. Dia tanya bini dia. Bini tanya, abang lah siapa lagi? Sedap tak? Oh, tanya bini dia sedap ke tidak? Bini dia kata, terbaik. Dua-dua bengong. Pasal apa? Kau puji Allah, tetapi sebenarnya kau salah memuji Allah. Itu ha, kalau jahil, tak apalah belajar. Lah. Tapi kalau tak jahil, tapi tak belajar, masalah besar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi tanya ibadah kita, eh ibadah aku ni Allah terima ke tidak? Ha, ibadah kita ni tuan-tuan dia bukan hanya sekadar sah atau tidak. Ibadah kita adakah Allah Subhanahu Wa Taala terima ataupun tidak? Itu yang penting tuan-tuan eh. Baik tuan-tuan, akhirnya kita menemukan segala persoalan tadi akidah aku bagaimana Aku ni dah jadi orang pemurah ke belum pagi uh, hari ni? Kalau belum, tuan-tuan, apa kita buat? Kan waktu subuh ada paling tempat yang paling sesuai untuk kita bersedekah. Tak perlu banyak, seringgit pun padanlah. Ha, jadi persoalan itu timbul dalam masa kita bangun dan juga tidur. Muhasabah ini sebenarnya sepatutnya bukan hanya pada malam hari tetapi muhasabah ini uh, muhasabah diri ini boleh berlaku pada setiap masa terutama masa yang silih berganti antara siam dan juga malam sebab tu di antara katanya Imam Imam uh, uh, Ghazali rahimahullah taala siapa-siapa yang muhasabah diri dia sebelum terbenang matahari akan dosa-dosa yang dia buat pada siang hari itu dipanggil masa siang dan malam siapa-siapa muhasabah diri dia sebelum terbenangnya matahari maka dia dapati dia berdosa sama ada pada manusia dan juga pada Allah maka dia pergi meminta ampun nescaya Allah akan berikan masa eksekutif kepada dia untuk dia bermunajat pada malam hari kenapa kita buat semua ni tuan-tuan sebab kita nak cari redha Allah Reda Allah tu juga disebut sebagai syur, syurga. Kan? Syurga ni kan ada tiga istilah. Satu syurga hakiki, syurga majazi dan syurga syurga jannatul ajilah. Syurga yang disegerakan. Syurga hakiki tu apa? Syurga yang benar-benar ada. Seperti orang kata Masjid Nurul Saadah. Ada ada, ada. Ha tu, benda yang ada sungguh. Begitulah syurga yang mengalir air di bawahnya, yang diberikan kepadanya kepada orang-orang syurga tadi, yang bidadari, yang beroleh kematian, yang men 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 dicemburui. Orang-orang eh. yang mati dalam keadaan dia dicemburui. Maka di akhirat besok, di dalam syurga, Allah berikan bidadari. Eh, kalau tuan-tuan tengok dalam sejarah, ada beberapa orang yang mati, matinya dicemburui. Seperti Amru bin Sabit al-Ansari. Tak pernah sembahyang. Tak pernah sembahyang masuk syurga. Dia menolak untuk masuk Islam. Saat peperangan Uhud bermula. Nabi SAW menyeru tentera Islam untuk bergabung dalam peperangan Uhud. Dia piangkat tangan. Nak pergi perang juga masuk Islam. Allahu Akbar. Tuan -tuan. Akhirnya dia mati di medan pertempuran sebagai satu orang pejuang Islam, dialah diantara para sahabat yang tak pernah sembahyang tetapi Allah berikan syurga kepada dirinya yasar al-habsi yasir yasar al-habsi dalam peperangan khaybar tak masuk Islam juga mulanya tapi masa umat Islam nak bergerak ke di khaybar dia pergi tawarkan diri dia nak perang, dah masuk Islam, eh dia nak perang Nabi kata mana boleh, kamu bukan Islam tapi dia duduk dalam dalam kelompok Islam Dia kata aku nak perang juga Nabi tanya boleh kamu bukan Islam. Dia kata tak apa aku masuk Islam ah. Masuk Islam tuan-tuan. Dan akhirnya dia gugur dan dia juga orang yang tak sembahyang. Tapi mati dalam medan pertempuran. Sehingga Nabi SAW di saat men, uh, mensolati jenazahnya. Apa Nabi dapati? Bidadari dianugerahkan kepadanya. Di mana? Di syurga nanti. Itu dinamakan syurga. Syurga hakiki. Ya. Boleh nampak tak masa kita mati benda-benda ni? Boleh. Ya? Sebab ni ada satu kajian daripada Barat. Disebut, masa kita mati secara klinikal. Klinikal tu maknanya, uh, kematian kita pada waktu itu, dah pun disahkan. Kan? Waktu itu kematian kita dah pun disahkan oleh pakar-pakar perubatan yang menyebut bahawa kita mati dah waktu tu. Tapi dalam kajian tu dia kata bertahan beberapa jam. Ada tiga perkara yang tidak yang masih lagi berfungsi. Yang pertama mata, yang kedua telinga dan yang ketiga adalah mulut. Boleh nampak, boleh dengar dan boleh bercakap. Tapi kita tak sedar. Dan kita tidak dengar apa cakapan mereka. Ini kajian daripada mereka orang-orang yang kafir. Orang-orang yang tak percaya dengan agama Islam. Kita percaya sebab yang mulia Nabi SAW pernah buat benda ni. Dan dalam peperangan badar, yang mulia Nabi SAW ambil mayat-mayat Abu Jahal dan sekutu-kutu dia ni, yang mulia Nabi SAW picampok buh dalam satu tempat namanya Bikrul Qaliyah telaga buta hak tak ada air. Semua dah duduk dalam tu. Nabi tanya hal wajattumuhum ma amara Nabi tanya depa sekalian. Selama ni kamu tentang aku, selama ni kamu dustakan aku, kamu syirikkan Allah. Aku cerita kamu tak pakai semua. Aku cerita tentang kehidupan akhirat kamu tolak, azab kubur kamu tolak. Lah ni kamu dah dapati tentang syurga dan neraka itu benar di hadapan kamu. Nampak lah. Kamu dah nampati azab kubur tu ada. Himpitan kubur tu ada. Dan pembalasan neraka kepada kamu ada. Itu yang disebut oleh yang mulia Nabi SAW kepada mereka. Waktu tu mereka semua duduk dalam lubang kubur lah. Duduk dalam lubang Bi'ru Qalib. Telaga buta. Maka datang Sayyidina Umar. Tanya kepada Nabi SAW. Dia kata Rasulullah. Kan? Awak cakap dengan orang yang mati ni. Bolehkah mereka ni dengar? Kan mereka mati Nabi kata boleh Mereka dengar, mereka lihat dan mereka boleh menjawab Cuma kita tak dengar Cuma kita tak dengar apa yang mereka kata Tentang yang dirahmati Allah Jadi kalau kita nak bandingkan dengan apa yang dikaji oleh Barat Maknanya inilah kebenarannya Cuma Allah subhanahu wa ta'ala tidak benarkan kita mendengar. Kalau kita dengar, apa akan berlaku? Ada satu tuk guru mati, ustaz jadi tuk imam. Tersalah baca doa. And, tersalah baca doa. Tuk guru tuk ustaz salah tu baca doa. Ustaz tu mati jam tu juga. Tentang. Sebab tu Allah subhanahu wa ta'ala tak izinkan kita dah ingat tuan-tuan eh. Baik, syurga yang kedua dipanggil surga Jannatul maj, Majaj. Syurga yang sekadar satu simbolik kepada amalan kita. Orang tanya kita, "Hang nak hang pasal apa Kita pun jawab, "Aku nak masuk syurga." Ada Dia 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 kita tengok sebalik daripada perkataan dia tu apa. Hak tadi syurga hakiki memang ada. Sekarang ni orang tanya kita hang nak masuk syurga hang banyak-banyak bas sepak aku nak cari syurga ah ha, kita sebut gitu tak biasa dengar kan orang kata macam tu baik syurga-syurga tu sebenarnya tempat siapa ha tu tuan-tuan tu. soalannya syurga-syurga tu sebenarnya tempat siapa Syurga-syurga itu tempat-tempat orang yang Allah reda berada di dalamnya. Maknanya ketika mana kita menyebut nak masuk syurga, kita nak berada di kalangan orang-orang yang Allah reda. Dan yang ketiga dinama Jannatul Ajilah. Syurga yang disegerakan di muka bumi ini. Tak nampak pun memang tak ada. Kalau syurga atas muka bumi tak payah kita nak kelang kabut. Ha, eh, nak pergi mana? Pergi syurga sat. Oh, hebat. Ha, syurga ini dimaksudkan dengan rasa tenang. Walaupun kita sekarang diserang dengan COVID-19, kita tenang ke tidak? Kita duk rasa tenang tak apa. Aku reda lah, apa nak jadi pun jadilah. Tapi aku tetap dengan kehidupan aku. Tak. tapi hak SOP itu kita buat. Kita tenang, kita tak takut, kita tak gelabah. Pasal apa? Sebab Allah yang campurkan rasa tenang tu dalam hati-hati kita. Dan inilah yang dimaksudkan dengan Jannatul ah, Ajilah, syurga yang di, dipercepatkan kepada orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala pilih, tuan-tuan eh. Baik, muka surat sebelah. Dah masuk Isyak kan? Kita berhenti ya. tuan-tuan lah. Ini setakat itulah dulu. Uh, kuliah yang dapat saya sampaikan tak dapat sambung panjang setakat itulah dulu tuan tuan insyaallah kita akan sambung pada muka surat nombor 47 paling atas sekali wallahu alam yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala yang lemah yang kurang adalah kelemahan diri saya hakikat keseluruhan adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala bismillahirrahmanirrahim اللهم أنزل علينا دواء من دوائك وشفاء من شفائك وبركة من بركاتك على هذه الأوجاع والأمراء والأسقام فتبرأ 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 برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من البراس والجنون والجزام وسيء الأسقام اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم